Sebanyak 24.8 juta penutup hidung dan mulut telah diagihkan ke setiap isi rumah di seluruh negara. Menteri Kanan Kluster Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, proses pengagihan di Sabah dan Sarawak mengambil lebih masa berikutan faktor logistik. Seperti kita tahu, Sabah dan Sarawak buminya tidak seperti di Semenanjung, dekat dan sebagainya. Setengah itu kena menggunakan bot panjang dan sebagainya untuk hantar ke daerah-daerah yang terpencil. Jadi sebab itulah ianya memakan masa sedikit berbanding dengan tempat lain. Katanya pengagihan di bahagian Semenanjung hampir selesai. Bilangan yang diagihkan itu bersamaan dengan 81% daripada jumlah keseluruhan penutup hidung dan mulut yang diperuntukkan, iaitu 30.7 juta keping. Setiap isi rumah diberikan 4 keping penutup hidung dan mulut.